Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni tak ada mic ni, saya kena cakap kuat sikit. Okey, macam biasalah, sebelum saya mulakan sesi live hari ni, saya akan ceritakan latar belakang kita punya company dulu. Okey, hari ni kita ceritakan background tentang Andalusia Hijrah Asian Sdn Bhd. Okay, Andalusia Hijrah Asian ni ditubuhkan pada tahun 2017, iaitu dalam 3 tahun lebih lah kita dah beroperasi. Servis-servis utama bagi Andalusia Hijrah Asian ni adalah money changer business dan remittance, iaitu penghantaran wang ke luar negara. Tujuan utama pembentukan Andalusia Hijrah Asian ni adalah demi membantu para jemaah kita, para jemaah yang nak mengerjakan umrah dan haji untuk pertukaran mata wang Saudi Riyal dengan kerjasama antara Andalusia Travel and Tours Sdn Bhd, iaitu company agensi pelancongan yang terbesar di Malaysia. Okey, kita menubuhkan syarikat ni dengan satu niat, memberi lebih maklumat, informasi dan juga nasihat kewangan kepada kita punya jemaah lah. Okey, pelanggan kita ni rata-ratanya daripada jemaah Andalusia tu sendiri ataupun jemaah dari travel agency luar lah. Diorang pun ada juga berhubung dengan kita dalam urusan pertukaran mata wang ni. Okey, kita adalah sepenuhnya syarikat Bumiputra, iaitu memajukan produk berbangsa Melayu. Justru fokus kami ni adalah untuk membantu ekonomi bangsa Melayu itu sendiri. Okey, kita seperti agensi money changer yang lain, iaitu macam money changer yang di luar sana jugalah, ada banyak currency. Selain dari tukaran wang juga, kita ada juga sediakan servis penghantaran wang ke luar negara, khususnya Indonesia, Nepal, Bangladesh, Arab Saudi dan sebagainya. Okey, motivation kita untuk hari ini adalah harta kekayaan tu tidak menjamin kebahagiaan. Setiap insan mesti akan inginkan kebahagiaan. Tapi bahagia tu bukan bererti kaya dan bukan bererti memiliki segalanya. Tapi bahagia itu adalah milik insan yang sentiasa redha dan bersyukur atas segala anugerah yang diterima daripada Tuhan. Okay, Assalamualaikum. Bersama saya lagi Miss Nani dalam siaran langsung daripada page Rotet Brand. Seperti biasalah, kita akan bersiaran pada jam 11 pagi hingga 12 tengah hari, iaitu pada hari Isnin hingga hari Jumaat. Kita akan bersama panel-panel dan yang akan membincangkan topik-topik yang berbeza yang boleh membuka minda kita secara tidak langsung. Kita dapat menimba ilmu pengetahuan yang baru. Okay, jika ada yang terlepas sesi live kita pada minggu-minggu lepas, saya ada sharekan link di bawah komen tu. Anda boleh tekan dan lihat baliklah kita punya live-live minggu lepas. Okay, first sikit nak ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum kepada Miss Anis dan Haji Zam kerana sudi bersama saya lagi pada hari ini. Hari ini dah minggu keempat lah, hari saya dan Miss Anis minggu keempat dan dengan Haji Zam hari ketiga, betul? Okay, Miss Anis dan Haji Zam ni akan membincangkan tentang isu-isu berkaitan dengan kiriman wang ataupun tukaran wang dan juga isu-isu yang berkaitan dengan amla. Amla ni kita pernah bincangkan pada minggu-minggu lepas kan? So hari ni kita akan lebih detailkan lah amla tu apa. Okay, sebelum kita bercerita dengan lebih lanjut, kita akan bersama dengan Miss Anis dulu. Okay, Miss Anis akan terangkan lebih dalam apa itu serba sedikit tentang kiriman wang dan tukaran wang. Sebab mungkin ada yang di luar sana yang masih belum faham ataupun tahu dan tak dapat mengikuti kita punya slot minggu lepas yang pernah Miss Anis kupaskan sebelum ni tentang apa itu kiriman wang dan pertukaran mata wang. Okay, Miss Anis silakan. Saya rasa sebelum tu kita perlu mawarkan kepada viewer tentang tajuk kita hari ni kan. Tema kita hari ni tu, dia tema tu catchy jugalah. Kirim, dia kena bahasa dia lain sikit sebenarnya, dia punya intonasi dia. Kirim wang, bingung. Jadi solusi
bayaran Andalusia Hijrah Exchange, itulah dia topik kita hari ini. Okey, so saya akan terangkan pasal pertukaran wang terlebih dahulu. Okey, dalam sistem pertukaran wang, mana-mana sistem yang digunakan di bank-bank Malaysia ataupun ejen-ejen pengurus wang, kita cuma pakai satu sistem saja, iaitu sistem buying dan selling. Buying dalam bahasa Melayunya belian dan jualan lah. Sistem ni kita gunakan bukan dari sudut pandangan pelanggan, tapi kita gunakan dari sudut pandangan sebagai seorang penjual lah, misalnya lah, sebagai dari anda, pihak anda Andalusia Hijrah Exchange. Saya akan bagi contoh yang lebih mudah. Macam contohnya, customer A datang ke money changer untuk nak tukar duit belian. Lepas tu kita secara langsung akan tanya dengan customer tersebut sama ada dia nak beli ataupun jual duit tersebut, duit dia tu. Lepas tu, bagi situasi ni penting untuk kita, saya penjual faham customer tu nak dia ada duit ringgit ataupun duit foreign currency. Jika macam kalau customer tersebut mempunyai duit ringgit Malaysia, maka dari sudut pandangan saya sebagai seorang penjual, seperti yang macam saya terangkan tadi lah, untuk buying belian, untuk selling jualan. So dari sudut pandangan saya sebagai seorang penjual, kita kena tengok rate. Kalau dari sudut pandangan seorang penjual, dia nak jual duit foreign currency. So kita dekat rate tu, saya kena tengok rate we buy. So that's mean saya beli duit foreign currency dari customer A. So kalau dia dari, kalau dia ada duit ringgit Malaysia, lepas tu dia nak beli duit foreign currency, dari sudut rate tu kita tengok dekat we selling. So maknanya dari sudut saya, kita jual duit foreign currency tu dekat customer A. Itu kedua-dua rate tu berbeza, tak sama. Untuk buying, harga dia lebih murah berbanding dengan selling. Selling tu mahal sikit lah daripada buying. Lepas tu, biasa customer ni dia keliru. Biasa kalau datang ke mana-mana changer, dia orang akan keliru sama ada nak tengok rate buying ataupun selling. So senang je, just ingat je, buying dia nak jual, buying dia nak beli duit foreign currency, selling dia nak jual duit, saya nak jual duit foreign currency. Sorry, hasil lah. Ya, kalau kita boleh macam nak buat perbandingan lah kan, selalu yang terpapar dekat screen bank changer tu ialah rate atau kadar yang digunakan oleh money changer, yang kadar digunakan oleh money changer, katakan selling kan. Jadi dia money changer yang akan jual currency tu. Jadi kalau beli tu tadi macam Miss Anis cakap, lebih murah sebab rate tu ialah rate di mana money changer akan beli currency kita tadi kan. Jadi istilah dia beli harga murah, dia jual harga mahal, dia dapat profit kan. Jadi selalu kena ingat, rate yang terpapar tu ialah untuk kegunaan money changer tu sendiri, kan. Jadi yang kita ni, kita pergi kita tengok, money changer tu jual, money changer tu beli banyak ni. Jadi kita anggap yang rate tu rate money changer, dan apa rate dia tu, itu money changer yang akan gunakan. Jadi kalau yang pertama kali tu dia memang confused, tapi dah 2-3 kali dia berusaha, dia faham lah. Harap kalau ada yang tak keliru lagi, tak jelas, boleh komen, hantar komen, apa tu, minta penjelasan ni. Kalau boleh kita akan from jadi masa-masa kita akan ulas balik lah. Okey, terima kasih. Okey, ini terima kasih kepada yang menonton, iaitu Arif Izzuddin. Terima kasih kerana sudi bersiaran bersama kami untuk hari ini. Okay, berbalik kepada so kita macam ni lah, kalau siapa yang nak datang nak jual duit tu,
orang tu kena tengok rate yang we sell tu. Okay, kalau kita yang nak beli kan, kalau kita sebagai penjual terbalik. kalau kita nak beli currency, katakan kita ambil, katakan minggu depan kita nak pergi ke Indonesia kan, kita nak beli currency, kita bawa ringgit kita, kita pergi kat money changer, kita tengok rate tu, rate yang selling, bukan kita yang jual, money changer tu yang jual kepada kita, jadi rate tu lebih tinggi sikit, jadi rate tu lebih tinggi sikit lah. Katakan kalau US dollar kan, kita bawa ringgit, kita nak beli US dollar, but daripada kita, kita nak beli, tapi rate yang kita tengok ialah rate yang money changer jual kepada kita, jadi we sell. Tadi yang saya cakap we sell, jadi harga yang selalunya harga dia lebih tinggi sikit lah, sebab bila kita beli harga dia lebih tinggi sikit. Tapi katakan kita bawa balik daripada luar negara, kita bawa currency dari luar negara tu, kita nak jual kan, tapi dari perspektif kita nak jual, tapi kita kena tengok rate untuk we buy, sebab itu yang money changer akan beli. Jadi kita tengok we buy. Jadi kalau case macam kalau US dollar secara katakan hari ini rate dia katakan hari ini rate dia lebih kurang RM4.20 untuk beli, katakan dia nak pergi, dia beli RM4.20, tapi kalau dia nak jual, dia balik daripada orang negara nak jual, rate dia lagi rendah RM3.50 macam tu, lebih kurang lah. Jadi itu susah lah kalau pertama kali, tapi kita faham kan benda-benda ni ambil masa. Jadi kalau boleh, kalau nak lebih jelas lagi, bersiaranlah bersama kami. Jadi setiap minggu kita ada sediakan maklumat-maklumat seperti inilah. Dan nasihat saya kepada orang yang baru balik dari luar negara tu, better habiskan duit tu dekat sana lah, jangan bawa balik tukar buat dapat rendah, so rugi kat dia lah kan. So, kalau kepada siapa yang nak buat pertukaran dengan kami Andalusia Hijrah Exchange ni, musim-musim COVID ni kita kuranglah ambil duit foreign currency kan, betul kan misalnya. So customer perlu call kita ataupun WhatsApp kalau nak buat pertukaran duit tu, sebab takut kita tak ada stok yang diorang nak tu. Betul? Okay. Tapi bukan kita je. Rata-rata mana-mana money changer pun akan berlaku perkara yang sama, sebab jumlah orang yang pergi keluar negara tu dah tak ada, bukan kurang, mungkin tak ada. Jadi biasanya money changer tak akan simpan stok banyak, sebab kalau dia simpan stok, kalau harga tu turun, money changer akan mengalami kerugian. Jadi kita simpan stok, bila ada permintaan, ada orang nak beli, jadi baru kita mendapatkan lah. Jadi kalau kebetulan kita ada simpan stok sikit tu, mungkin boleh lah. Jadi bukan hanya di Andalusia Hijrah aja, tapi di rata-rata di mana-mana macam itu sama juga lah. Jadi kita ada viewers yang baru masuk, iaitu Muhammad Faiz, Rosman Nordin dan Muhammad Swadehuddin. Ini seorang lagi baru masuk, Kamaru Zaman. Okay, selamat bersiaran kepada ni lah. Selamat bersiaran bersama kami. Sasa lagi hari ni. Okay, Miss Anis, tadi Miss Anis ada terangkan tentang tukaran mata wang kan. Okay, bagaimana pula untuk kiriman wang? Adakah sistem yang kita gunakan ni sama dengan sistem money changer? Boleh tak Miss Anis jelaskan kepada penonton? Okay, untuk kiriman wang pula, rate dia tak sama seperti rate tukaran wang. Macam setiap money changer, rate dia tak sama. Semua rate berbeza-beza. Ada yang money changer, rate dia tinggi. Lepas tu ada juga yang rate dia rendah. Selain itu juga, ada je money changer yang akan buat service charge mahal, mahal sikit lah berbanding dengan tempat lain. Yang tu bergantung dekat mana, kat setiap money changer yang ada dekat Malaysia. Lepas tu, untuk kiriman wang, penting untuk kita tahu setiap rate dan service charge yang ditawarkan oleh money changer tersebut. Macam biasanya untuk service charge tukaran wang ni memang tak dikenakan lah. Kalau setakat yang saya tahu, kalau nak tukar duit, service charge memang tak dikenakan. Lepas tu untuk remittance pula, service charge dia tengok tempat juga, ada yang charge mahal, ada yang charge murah. So penting untuk kita survey dulu sebelum datang. Bukanlah
jangan suruh datang. Dah datang tu tanya, nak tanya rate hari ni berapa, lepas tu service charge berapa. So dia orang kena survey dulu supaya dia orang tak mengalami kerugian jugalah. Kadang-kadang ada yang charge mahal kan, so kat situ dia orang customer dah rugi. Lepas tu remittance ataupun kiriman wang ni bertujuan untuk memudahkan proses pengiriman ataupun transfer wang dari pengirim yang biasanya berada di luar negara. Biasanya kiriman wang ni boleh dilakukan oleh pekerja asing yang bekerja di luar negara untuk mereka hantar wang kepada keluarga mereka yang berada di kampung. Kiriman wang ni boleh dilakukan menggunakan nombor akaun bank dia ataupun nombor rujukan. Itulah kalau kita rujuk balik pada tema kita tu, apa tu, bingung kan, bingung kan, bingung. Jadi ada masa-masa yang kita, cara kita berkomunikasi dengan warga asing ni pun kadang-kadang macam kita cakap tak sama dia punya bahasa dia kan. Katakan ada yang bahasa dekat Indonesia dia sebut 1,500,000 ni, maksudnya dia cakap 1,500,000 dia cakap. Dia tak cakap 1,500,000. Jadi kalau kita cakap dengan, kalau dia cakap kita 1,500,000 tu, maksudnya 1,500,000. Tapi bagi kita mungkin kita faham 1,500 ringgit. Rupiah kan. Jadi itu antara masalah komunikasi juga lah kan. Jadi itu yang kita terpanggil untuk buat tajuk tu, bingung kiri menawar. Tak termasuk lagi yang teknikal part, yang bahagian yang teknikal tu lah, yang tukaran wang asing kan, cara berurusan semua tu lah. Jadi itu antara apa yang kita nak kupaskan hari ni lah. Okay, tadi Miss Anis ada terangkan pasal yang money changer ni kan. So rata-rata kita mesti nak tahu cara kiraan nak buat tukaran mata wang ni kan. So boleh boleh Miss Anis tunjukkan cara kiraan tu tak kepada viewers kita? Mungkin ada yang setengahnya ada yang tahu, ada yang tak. Jadi bagi yang tak tahulah. Boleh. Saya ada bawa contoh rate. Okay. Ini contoh rate kita. Macam yang saya cakap tadi, ni rate we buy and ni rate we send. Nampak? Okay, ni rate we buy, ni rate we send. So yang ni contoh macam unit ni, macam satu unit means $1 ataupun $100 ataupun $1,000. Macam tu. Lepas tu cara kiraan dia, kalau we buy ni $1, saya beli duit foreign currency $1 USD. So saya ambil RM2 dalam RM3.50 saja. Lepas tu kalau macam customer tu nak jual duit foreign currency, sorry, macam customer tu nak jual duit foreign currency, macam dia nak jual $1, so that means saya ambil dalam RM3.50. Kalau dia nak beli duit foreign currency, kalau customer tu nak beli duit foreign currency daripada saya, so that means saya jual duit foreign currency dengan harga RM4.20. So kita cuma kalikan saja. Contoh dia macam ni. Okay, ni kita we buy tau. Ni kita we buy. Maknanya dia nak jual dia ada duit $100. So saya ambil duit USD dia RM350. Kita cuma darabkan $100 darab 3.5. $100 darab 3.5, so maknanya RM350. So kalau dia nak beli duit foreign currency $100 RM400.
kalau dia nak, dia ada duit ringgit, lepas tu dia nak beli duit foreign currency, duit ringgit ni RM420 bahagi dengan 100 USD, so RM420 bahagi dengan 4.2, so that's mean dia akan dapat 100 USD. Okay. Kalau kata yang tak faham boleh boleh komen dekat ruang komen kita lah. Tak apa, hari ni kita punya session macam mana nak beli dengan macam mana nak jual. Jadi penting tu kan, kan kesalah apa tu tengok rate, salah kira nanti kan kita bergaduh dengan apa tu apa tu money changer tu dekat dia tipu lah kan. Tapi sebenarnya kita tak faham sangat kan. Jadi itu yang penting lah, kita kena tahu. Ini kita ada baru viewers kita yang baru masuk, Zahara Fazil, Zinan Alatas, PKC Pernah Kuhur, Panah Kuhur. Okay. Selamat siaran. Siaran bersama kami untuk yang semua lah. Ada yang regular tu, saya macam kenal antara tu lah, ada yang memang kerap sama kita lah kan. Jadi terima kasih lah kan sama kita. Okay, saya sambung semula ya. Okay, tadi untuk kiraan rate tukar wang, so kalau mana tak faham tu boleh je tanya kita orang macam mana nak kira. So kalau untuk kiriman wang pula, cara kiraan dia saya tak boleh nak tunjuk lah, sebab rate untuk kiriman wang tu dah ditetapkan. So that's mean rate tu flat. So kita tak boleh nak ubah sama ada kita nak kurangkan ataupun nak tambah rate tu. Biasanya customer akan datang dekat Andalusia Hijrah Exchange, dia tanya berapa rate nak hantar duit hari ni, ataupun dia tanya kalau saya nak hantar RM1 juta, berapa ringgit yang perlu saya bagi. So kalau kiriman wang ni kita tak boleh nak tunjuk cara kiraan dia, rate dia semua dah ditetapkan dalam sistem kita sendiri. I think perbezaan dia tukaran wang mata wang asing dan kiriman wang ni, tukaran mata wang asing ni kalau kita pergi satu money changer ke money changer yang lain tu, dia mungkin ada perbezaan, ada yang tinggi, ada yang rendah kan. Tapi kalau kiriman wang ni dia tak banyak lah, dia beza sikit aja. Beza dia tak banyak. Mungkin ada yang kat luar sana tu dia tak tahu kan kita punya TV tu yang ada rate tu. Dia nak buat remittance tapi dia tengok rate kat TV tu. Tukar wang. Itu untuk yang first time kan, tak tahu. Harap tadi penerangan dan cara kiraan yang misalnya buat tu boleh apa, viewers boleh faham lah kan. Kalau tak faham tu boleh call kita lah, boleh tanya. Okay. Okay, berbalik kepada Haji Zam pula. Saya nak tanya Haji Zam ni, sebab Haji Zam kan biasa sebelum Covid ni kan ada kursus Sabtu dan Ahad kan, dan bagi briefing dekat para jemaah kita tentang tukaran mata wang ni. Okay, boleh tak Haji Zam sharekan sedikit perbelanjaan yang diperlukan di Mekah dan Madinah, dan berapa jumlah yang perlu jemaah bawa untuk mereka ke sana? Okay, soalan tu macam tak berapa relevan sangatlah dalam masa sekarang, tapi insyaAllah saya boleh apa tu kongsikan. Jadi kalau sebelum ni masa-masa yang lepas tu, kita biasa beritahu kalau jemaah ini yang khusus kepada jemaah Andalusia lah kan, yang nak menunaikan umrah, biasanya kita galakkan mereka tu buat tukaran di Malaysia, di sini kalau boleh dengan kita lagi bagus. Lepas tu jumlah dia kebiasaannya kita sarankan antara 1500 hingga ke 2000 setiap seorang. Jadi kalau yang bawa kurang daripada 1500 ataupun 2000 tu, mungkin ada masalah. Sebab kita ada banyak kes-kes yang bila ditukar kita 500, kita tanya dia, mungkin tak cukup Haji, nanti nak gunakan kat sana kan tak cukup. Tapi dia cakap, okay, tak apa, cukup. Saya dekat sana, saya tak nak shopping kan, saya nak buat ibadat. Tapi bila sampai-sampai, ada juga yang jemaah yang sampai je di airport Jeddah tu pun dia dah start dah call kita, cakap boleh tak saya tukar lagi duit kan, dah sampai sana tu tak boleh lah kan. Lagi satu, kita sebelum kita pergi kita rasa macam okey lah, kita tak nak belanja banyak sangat sana. Tapi bila kita sampai kat sana, kadang-kadang
dia panggil apa, rambang mata ke apa kan, nampak macam-macam kan, itu nak beli, itu nak beli. Jadi kalau boleh kita siap sediakanlah duit yang secukupnya, macam saya cakap tadi, kalau jangan membazir sangat, membazir kalau boleh bawalah secukupnya, macam 1500 hingga ke 2000 tu cukuplah ya bagi setiap seorang. Itu yang biasa kita sharekan lah. Apa lagi yang yang biasa kita jadi mungkin misalnya ada apa-apa lagi nak tambah ke? Selain apa, selain dari ni kalau bagi jemaah yang dah pernah pergi lah untuk kali kedua ketiga kan. Ni kalau untuk yang first time, diorang mesti tak tahu kan apa je nak kena bawa. Selain daripada tukaran wang yang Haji Zam ceritakan setiap hari Sabtu dan Ahad di Pusu tu, ada tak tips lain yang boleh diguna pakai oleh jemaah-jemaah yang baru pertama kali yang menjejakkan, yang nak menjejakkan kaki ke Tanah Suci? Sebab bolehlah mengubati kerinduan mereka yang apa, yang dah lama tak pergi ke sana kan, dah dalam beberapa bulan ni. Okey, ni tips ni kan, tips kan, tips dah lama dah pun kan, katanya bila kali terakhir apa tu jemaah kita pergi kan, bulan 3 kan, bulan 3 bulan 2 bulan 2 kan, bulan 2 lah. Jadi bulan 2 sehingga sekarang dah berapa bulan lah, dah 8 bulan kan, 8 bulan dah tak ada aktiviti umrah di Mekah. Jadi kalau siapa yang dah buat perancangan nak pergi menaikkan umrah, mungkin tahun depan, mungkin 2 tahun lagi kan. Jadi biasanya lah kalau kita dah tukar duit tu, macam tips dia apa tu, kalau boleh apa tu, kita dah cakap berapa jumlah yang kita tukar, tapi kebiasaannya bila dia dah tukar, dia tak boleh spend belanja juga semua duit tu. Jadi ada cara nak gunakan dia, sebab kebiasaannya kita cakap dengan jemaah, kalau dia tak berapa yakin dan jarang-jarang pergi kursus, dia takut kena dam ke apa kan. Jadi kalau boleh dia dia asingkan duit RM500 tadi, jika apa-apa berlaku, ada dam yang digunakan, jadi dia boleh bayar gunakan duit tu lah. Jadi itu tips yang pertama, sebab kalau kena dam kambing tu agak mahal lah kan, macam boleh mencecah hingga RM300 hingga ke RM500. Jadi kalau boleh kita asingkan duit tu, jadi kita tak risau kalau apa-apa berlaku, kita dah ada duit untuk tu kita bayar dam tadi kan. Jadi selain daripada tu, macam kita perlu duit untuk kadang-kadang kita makanan disediakan di hotel, tapi bila kita jalan keluar kan, tengok macam-macam menarik je tu kan, ada aiskrim lah apa kan. Jadi kalau kalau saya boleh Dato' Daud punya apa tu, penerangan, dia cakap kalau keluar tu bawalah duit kecil kan, duit kecil, bila nampak dia aiskrim, nak makan aiskrim panas kan, jadi dia aiskrim. Itu antara kegunaan dia lah, yang kita bawa duit untuk apa tu, selain daripada kita pergi masjid, kita aktiviti lain ialah kita jalan lah di luar sana. Lepas tu cuma duit kecil tu tak adalah di Malaysia ni kan, sebab duit yang kita biasanya ada ialah paling yang biasa dapat RM100 lah, RM100 kan, adalah. Cuma duit kecil tu bukan kecil lah, maksudnya RM100 sudah okey lah kalau kita nak bawa ke sana kan. Jadi selain daripada tu, jangan lupa kalau kita sampai sana, buah tangan untuk siapa yang ada di Malaysia ni kan. Kadang-kadang kita dah sampai sana, kita dah kira dah, oh nak bagi kat makcik, Tok Ngah semua kan, Tok Lang semua, macam-macam, ataupun kawan kan, mat lah, apalah semua kan. Jadi masa tu kita baru terfikir, lama-lama tak tukar duit. Jadi itulah antara kegunaan dia. Tapi sila ambil maklum lah yang tujuan utama kita pergi sana bukan untuk belanja, tapi untuk ibadat. Jadi kenapa juga kita perlu ada siapan awal ni, sebab kalau kita dah tukar siap-siap, bila sampai sana kita tak merasa macam risau nak cari mana changer mana kan. Jadi kita dah aman je, dah sampai, okey dah tukar duit, tak kisah kan. Kalau kita ada yang sampai sana, dia tak ada duit rial, jadi dia tanyalah orang tu, tanya orang ni nak tukar kat mana kan, jadi menyusahkan dia. Satu lagi,
kadang-kadang dia terkena tipah tertipu sebab dia pergi tak ada tempat nak tukar, dia tukar kat hotel, harga dia sangat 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 mahal lah. Jadi itu yang tips-tips yang boleh saya kongsikan lah. Okay, itu tips bagi yang first time nak pergi lah. Lepas tu lagi satu, rate tukaran dekat sana kemungkinan lebih mahal berbanding dengan tukaran dekat sini. So lebih baik sebelum pergi sana, tukar dulu kat sini, bawa duit real tu siap-siap. So tak adalah macam Encik Zang, Haji Zang cakap tadi, tertipu macam tu. Ya, ada yang tak biasa tengok pun duit real macam mana kan. Macam mana rupa dia, oh macam ni kan. Tukar bawah lah, tukar. Oh ok macam ni, oh ok lah. Jadi lepas tu bila kita belanja pun kadang-kadang kita dah terbiasa dengan tukaran macam Malaysia kan, ringgit kan. Jadi kita bila kita pergi kat sana pun kita duk fikir, oh RM100 ni berapa ringgit kan. Kita jadi kalau boleh tips satu lagi, kalau kita ada jadual tukaran tu kan, table untuk exchange rate tu, jadi kita boleh bawa sama kita lah. Jadi kita ucapkan kita beli, oh RM100 ni berapa ringgit ni kan. Oh, biasanya dah lebih daripada 100 kan, RM100 lebih daripada 100 kan. Jadi macam tu lah, insyaAllah. Okay, insyaAllah lah lepas habis apa wabak COVID ni, kita dah boleh pergi ke Mekah dan Madinah lagi kan. InsyaAllah. Amin. Amin. Okay, berbalik kepada isu apa, kes tukaran wang tadi kan. Andai katalah saya ni ada kat Malaysia. Lepas tu kakak atau abang saya ke, tak kisahlah mak saya ke, ada dekat Mekah sana. So diorang nak balik ke sini terkandar sebab COVID ni. Lepas tu diorang dekat sana kekurangan duit. So macam mana saya sebagai orang yang kat Malaysia ni, ahli keluarga dia lah, nak tolong mereka di sana. Tolong bagi duit. Okay, faham saya cakap tu. Okay, untuk situasi macam tu, sistem yang Andalusia Hijrah guna pakai, boleh je kita nak hantar duit ke Saudi Arabia. Macam mula-mula tadi yang Miss Nani ada bagi tahu masa dekat pengenalan kan, sebab dekat kita Andalusia Hijrah Exchange, kita akan pakai sistem MoneyGram yang senang diguna pakai dan paling cepat sampai dekat Arab Saudi. Dalam masa 10 minit 10 minit duit dah sampai, insyaAllah lah. Kalau tak ada apa, diorang dah boleh ambil wang, dah boleh ambil duit tu dekat MoneyGram yang ada dekat Saudi Arabia tu. So kalau nak nak hantar duit ke, macam situasi Cik Nani tadi cakap kan, nak hantar duit ke Saudi Arabia, boleh je datang ke kami Andalusia Hijrah. Kita orang akan pakai money changer juga. Pakai servis MoneyGram tu sebab senang, paling cepat sampai. Kita pun memang pakai satu sistem tu je. Lepas tu servis yang dah MoneyGram, servis cas MoneyGram memang diorang dah tetapkan sendiri. So kat situ saya tak boleh nak ubah apa-apa rate ataupun servis cas diorang. Lepas tu saya nak ingatkan penting juga, kalau amount yang macam nak hantar lebih daripada RM3,000 ataupun kurang amount yang terlalu kecil, perlulah sertakan bukti-bukti kukuh yang masih valid. Sebab kalau boleh, kita orang ni dekat Andalusia Hijrah nak elakkanlah terjadinya kes-kes yang macam melibatkan amla kan. Lepas tu kalau boleh nak elakkanlah, tak nak jadi apa-apa yang tak diingini kan. Lepas tu mungkin Haji Zam terangkan macam bagi pandangan Haji Zam lah dengan kes-kes baru yang melibatkan amla ni. Sebab kita pun dari money changer kan, mungkin kita tak nak perkara buruk terjadi kan. Okay. Jangan dia lah. Okay, Miss Ani sendiri dah ambil alih tugas untuk tanya soalan. Okay, tak apa. Dia memang macam tu sebab ikut spek kan. Okay, jadi apa tu soalan tu, saya rasa minggu lepas kita dah pernah bincangkan amla ni. Sebab yang datang minggu lepas tu pakar amla, certified lah, yang bertauliah lah. Jadi hari ni saya nak recap je lah balik, ulang balik lah apa yang telah dikongsi juga lah mengenai amla ni kan. Jadi kalau yang siapa yang terlepas tu, amla ni ialah akta pengubahan wang haram. Jadi kalau bahasa yang biasa layman term ataupun guna bahasa pasar dia, mungkin
senang faham cuci wang kan, cuci wang, cuci cuci apa, cuci wang haram. Cuci wang haram jadi tak haram, jadi bersih kan. Bukan bahasa duit tu ya. Bukan, bukan. Ini secara teknikal lah, dalam bahasa teknikal lah. Jadi apa tu, kesalahan ni sangat-sangat-sangat berat jugalah kan. Apa tu, ia melibatkan penalti sehingga 5 kali jumlah yang kita apa tu, transaksi tu lah, jumlah transaksi tu, ataupun 5 juta yang mana lebih tinggi. Kalau jumlah 5 kali jumlah apa tu, transaksi tu, katakan kalau kita terlibat dengan amla yang berjumlah 6 juta, katakan 6 juta, jadi dia akan 5 kali ganda dia punya penalti dia, 5 kali ganda, macam 30 juta apa tu, denda penalti kan. Lepas tu kalau kita compare dengan yang 5 juta, kalau kalau dia jumlah dia kurang, dia dia 5 jumlah tadi, kalau katakan 500,000 transaksi tu, jadi kali 5 baru 2 juta, 2,500,000. Jadi minimum tu masih lagi 5 juta. Tu yang mana paling tinggi. Jadi itu beratlah dia punya hukuman, betul dia punya penalti. Jadi anda juga mungkin boleh dipenjarakan sehingga maksimum 15 tahun penjara. Jadi itu antara apa tu, akibat siapa yang terlibat dengan amla ni lah. Jadi amla ni biasanya apa yang kita definisikan sebagai wang haram ialah wang daripada kegiatan yang sumber-sumber yang haram. Contohnya katakan apa tu, judi, illegal gambling kan, yang memang apa tu, hasil dia pun ataupun perbuatan tu pun dah haram kan. Dia macam contoh dekat-dekat separuh-separuh premis tu dia buat apa tu, dia komputer-komputer untuk buat perjalanan haram ni kan. Jadi sumber daripada pendapatan tu biasanya orang akan cuba nak halal, nak bagi dia jadi halal lah. Jadi itulah proses dia, proses dia. Jadi kalau kita tengok ada tiga peringkat lah, tiga peringkat cara bagaimana apa tu, pengubahan wang haram ni dilakukan. Pertama ialah placement ataupun penempatan. Penempatan ni simple je, dipindahkan wang dari satu sumber kepada bank ke, kepada mana-mana kan. Jadi tu dipindahkan je, maksudnya kan dia ada duit, dia dapat daripada sumber yang apa tu haram, dipindahkan, dia masukkan dalam bank apa. Jadi itu apa ni, peringkat pertama lah, tu biasa dilakukan. Saya nak tanya macam kalau dalam telekomunikasi handphone ni kan, kan sekarang macam ada game yang main game judi rasanya lah kat dalam ni, itu dah dikira duit haram jugalah kan. Lebihan ataupun lebihan profit daripada daripada game tu lah, dia dia menang ke apa ke, tapi game tu sebenarnya illegal, game tu pun haram kan, memang tak dibenarkan. Jadi bila dia dapat perolehan daripada tu, jadi bila dipindahkan, tu pun sama jugalah placement lah. Maksudnya maksudnya bila dipindahkan, dipindahkan ke mana? Kalau dipindahkan ke bank, maksudnya nampak sangat dia nak legalize, dia nak nak bagi duit tu jadi halal. Jadi bila dah masuk dalam bank, bila nak keluarkan dia boleh pakai macam biasalah. Jadi tak ada suspicious lagi lah, tak ada macam ada ada unsur-unsur macam syak apa daripada sumber daripada mana. Jadi itu yang pertama lah kan, placement, pindah je duit tu. Jadi yang kedua dia ni macam kita panggil layering ataupun penerapan, dia punya bahasa Malaysia dia penerapan lah. Penerapan ni dia simple je, sebab dia nak kelirukan pihak berkuasa dia. Dia nak kelirukan pihak berkuasa. Cara dia ialah transaksi tadi katakan dia dah dia dah lakukan banyak bermacam-macam layering. Itu yang layering tu lah, macam-macam lapisan dia buat. Transfer dekat company A, company A transfer dekat company B, beli beli share company ni. Lepas tu dia akan pindah-pindah-pindah. At the end of the day nanti kita tengok amount tu semua sebenarnya daripada sumber yang sama. Kan dia bayar ni, dia bayar tu, dia company tu kan dia. Jadi bila kita nak trace susah. Dia nak trace, bukan direct macam tadi tu, yang first tu dia direct ni, dia terus masuk ya dalam account. Tapi ni dia berpusing-pusing. Jadi orang nak trace, mengikut pengalaman saya pernah terlibat dengan apa tu industri perbankan. Jadi kita pernah nampak lah kes-kes macam tu, macam agak serius sikit lah, sebab benda ni macam kita nampak intention tu, niat tu pun dah memang dah daripada awal memang dia nak
dia nak pusingkan duit tu kan. Jadi oh, susah bagi kuasa nak kesan yes. Lah, jejak nak trace kan. Jadi itu yang kedua. Yang ketiga dia kita panggil integration ataupun integrasi. Ini pun quite simple juga sebab dia akan ubahkan duit tadi, dia akan beli property, dia akan beli aset-aset. Lepas tu bila dia dah ada pemilikan aset tu, bila dia jual aset tu, jadi duit tu dah jadi halal. Jadi tak aset-aset apa-apalah, dia boleh beli kereta ke, lepas tu dia jual balik kereta tu, cash tu tadi dah jadi halal. Jadi bila orang tanya, ni hasil cash dia daripada sumber jual kereta. Jadi itu cara-cara dia nak kelirukan lah. Tapi sepandai pandai tupai melompat akhirnya dia jatuh. Itulah sebab kenapa, okey, ada ke soalan yang seterusnya? Okey, sebab okey, kita pun dah masuk pun dekat. Okay, sebab yang perlu kita tahu ialah kenapa ilmu amla ni, kena amla ni kita kena tahu kan. Sebenarnya kita nak hantar duit je, kita nak hantar duit daripada daripada Malaysia ke luar negara itu je. Tapi kenapa pula kita kena tahu pasal amla ni? Satu macam biasa semua orang mungkin terdedah kepada penipuan ni. Jadi apa tu, kita kalau boleh kita tak jadi mangsa kepada penipuan atau yang pengubah wang haram ni lah. Jadi kita tahu, oh, kita dah ada ilmu, ini dia cara-cara dia beroperasi kan. Jadi satu. Yang kedua, kita sedar yang pihak berkuasa boleh mengenalpasti kita penjenayah ni. Jadi jangan ingat kita boleh terlepas macam tu je. Pihak berkuasa lagi cekap. Dia boleh kesan aktiviti kita. Jadi itu satu lagi. Kita kalau kita ada niat nak ubah wang haram ni, jangan. Okey, lepas tu satu lagi, kita tahu yang undang-undang di Malaysia sangat ketat. Macam saya cakap tadi kan, dia melibatkan penalti yang sangat tinggi. Lepas tu jumlah apa tu, tahun yang boleh dipenjarakan lebih kurang 15 tahun. Jadi agak apa tu, berat hukuman dia. Jadi kalau boleh lah saya share apa tu, ada kes-kes yang pernah berlaku lah di negara kita kan. Macam ada kes yang lama lah, dia melibatkan wang yang dipindahkan daripada satu akaun ke akaun syarikat ni. Jumlah dia agak besar lah, 41 juta, melibatkan seorang doktor. I think semua orang dah pernah baca di media kan, media masa ni kan. Jadi baru-baru ni keputusan rayuan yang melibatkan kes ni ditolak oleh Mahkamah Rayuan. Jadi doktor ni terpaksa membayar penalti yang agak tinggi lah, 6 juta, 6 juta lebih, dengan penjara lebih kurang setahun kalau tak dapat bayar. Jadi dalam kes ni sama juga, dia melibatkan duit yang dia tahu sumber tu haram. Lepas tu dia terima, tapi dalam kes ni mungkin apa yang saya baca lah, bacaan saya, dia gunakan duit tadi untuk bayar hutang syarikat dia. Jadi cara dia tipukan dokumen-dokumen semua. Jadi bila orang tu pindahkan duit tu, jadi dia akan palsukan dokumen-dokumen company dia. Dalam kes ni klinik kalau tak salah saya. Jadi palsukan dokumen-dokumen klinik tu, jadi mengatakan yang ada transaksi berlaku, tapi sebenarnya tak ada. Jadi dalam kes tu dapat dibuktikan yang dokumen-dokumen tu palsu, dan itu doktor tu dia dapat kesalahan. Jadi itu yang pernah berlaku dulu. Tapi yang sekarang ni yang hangat di pasaran ni ialah pasal Macau scam ni, ataupun Macau scam ni kan. Jadi ini memang clear cut aktiviti cuci duit, sebab kita tengok aja daripada mana sumber tu kan. Kalau kita boleh, kalau kita pernah baca artikel ataupun berita-berita mengenai Macau scam ni, tapi saya yang interestingnya ada satu yang saya baca, macam mana terbitnya nama Macau scam. Macau scam tu, jadi ada andaian yang cakap dia melibatkan betul penipuan yang pertama kali dilakukan kepada warga ataupun orang daripada Macau. Jadi orang mangsa pertama tu daripada Macau. Ada satu lagi, tak ada dua handaian, satu lagi ada yang cakap dia berasal daripada Macau jugalah. Ada dua lah. Cuma dalam kes ni kita nampak, kita pun boleh baca di kan, tengok daripada mana sumber tu dia dapat. Jadi sumber tu ialah
aktiviti penipuan melalui online, talian lah kan. Macam-macam cara lah dia buat. Ada dia menyamar sebagai polis lah, ada yang menyamar sebagai kad kuasa, ada dia menyamar sebagai apa lagi, ada empat modus operandi dia. Lepas tu kan, nak cerita sikit ni lah, bagi story sikit. Okey tak, apa tu, lepas tu bila dia dah peroleh ya, apa tu, wang daripada sumber aktiviti haram tu, jumlah dia agak banyak lah dalam kes ni, terlampau banyak lah. Macam ada satu kes tu dia dapat tipu seorang pekerja perbankan. Dia kerja perbankan, bank lah, kerja bank pun kehilangan lebih kurang 2 juta dalam penipuan tu. Dia cakap, dia call, dia cakap apa tu, dia menyamar sebagai polis wanita. Lepas tu cakap apa tu, mangsa ada terlibat dengan langgar lari. Lepas tu dia cakap ada juga terlibat dengan aktiviti wang haram. Jadi mangsa panik. Lepas tu dia cakap dengan mangsa, okey tak apa, kalau dia ikut cakap apa tu, penipu ni kan, penipu ni kan, atau perorangan membuat panggilan tu kan, dia suruh mangsa jangan panik. Apa tu, pastikan yang duit-duit yang ada ni, duit yang dia ada dalam akaun bank ni, pindahkan ke akaun bank yang baru, supaya akaun bank nanti bila kes tu dibicarakan, dia akan dibekukan. Jadi dia tak boleh keluarkan duit tu. Jadi dia akan pindah, dia minta pindahkan ke akaun baru. Jadi akaun tu sebenarnya akaun tipu lah. Akaun tipu, akaun pemilik akaun tu, apa tu, orang yang buat penipuan tu lah. Jadi dalam kes tu, mangsa sedar selepas dah selesai semua transaksi, dah pindahkan je, lepas tu masa tengok tak ada apa-apa, bila masa cek dah duit tu dah hilang. Jadi dalam kes ni saya nak beritahu yang bukan macam siapa-siapa saja boleh kena tipu. Professional pun kena tipu, doktor, lawyer, siapa semua tu boleh kena tipu. Dia boleh jadi mangsa sebab kita dalam keadaan panik, lepas tu kita macam desperate, kita terdesak, kita sanggup buat apa-apa. Jadi kita ikut permintaan orang buat penipuan tu lah. Jadi dalam kes ni saya pun nak share lah pengalaman saya sendiri. Saya pernah terima panggilan macam tu. Jadi dalam kes kes tu memang saya pun dah macam terpukau juga lah. Macam kita percaya, oh mungkin lah, mungkin dalam kes tu dia ada beritahu yang terlibat dengan aktiviti pengubaran orang haram lah, apa yang. Jadi kita pun macam oh, okey. Tapi dia pandai sebab dia akan hubungi kita semasa orang tak ada. Jadi kalau ada orang ada, dia susah lah nak yakinkan kita. Jadi itulah antara kes-kes yang berlaku yang melibatkan pengubahan wang haram. Jadi saya kalau boleh, saya nasihatkan di luar sana, sila ambil maklum, kalau boleh baca di media-media tu apa yang berlaku. Jadi kita tak mudah terpedaya, jadi tak mudah tipah tertipu tadi. Sebab sekarang kan banyak kan yang orang yang call cakap apa, cakap kita ada hutang lah, dari pos laju lah, ada barang lah. Kerana kalau kita nak tipu pun, ya kita jawab je lah, layan kerja. Tapi dalam YouTube ada satu tu, dia telefon ke balai polis juga. Balai polis, polis yang jawab panggilan dia. Dia dapat, dia rakam dan masuk dalam YouTube kan. Dia tak kira siapa-siapa, polis pun dia akan jadikan mangsa. Jadi itu antara modus operandi dia lah. Pada viral lah. Okay, jadi tak bingung lagi ya, siapa-siapa yang di luar sana yang rasa-rasa sebelum ni kurang faham tentang pertukaran, kadar pertukaran, macam mana buat pertukaran wang dengan amla semua tu kan. Jadi harap selepas ni ramai yang apa tu dah ada ilmu sikit dan boleh faham lah. Okay, kat sini kita ada penonton yang viewers yang baru masuk, iaitu Cimi Ujad, Nora Liza Amirulizan dan Azrul Firdaus Azharuddin. Sama-sama kami dalam masa kecederaan ni. 5 minit masa kecederaan. Tak apa, okay. Boleh tengok link. Link. Kita juga kita bagi link. Apa? Alu-alukan penonton lah untuk tanya soalan. Ada soalan yang baru masuk ke?
tak keluar dekat sini. Kita tengok ada tak soalan ni. Tak keluar dekat sini pula. Okay, daripada Junaidah MY. Salam, sekarang ada kes pinjaman di mana pinjam peminjam kena bagi ATM card. Bagaimana menurut Haji Zam? Okey, Haji Zam juga nak jawab. Haji Zam jawab lah. Okey, dia macam ni. Kes-kes yang melibatkan penipuan tentang apa tu pinjaman wang kan, ni tak berlesen ni sebenarnya, ni tak berlesen. Dia selalu gunakan modus operandi dia gunakan Facebook, media sosial kan. Dia advertise, dia iklankan yang siap, kita boleh buat pinjaman walaupun ada record ke secret ke, ada CITOS record ke, dia masih boleh buat pinjaman, tapi dengan syarat sebelum dia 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 luluskan pinjaman tu ada beberapa syarat-syarat lah. Syarat-syarat, antara syarat-syarat dia lah kena bagi kita punya kad ATM pada apa tu pemberi pinjaman tu, yang bukan berlesen ni. Jadi dia dia akan cakap okey, ini kegunaan dia untuk peminjam bayar balik duit tu dalam akaun tu, jadi dia boleh keluarkan duit tu. Tapi yang paling kita kurang faham tentang macam mana modus operandi dia sebenarnya, dia nak dapatkan kad kita tu, kad kita tadi tu untuk kegunaan aktiviti haram dia. Contoh kan, katakan tadi kita cerita pasal amla kan, masuk akaun penalti semua kan. Jadi digunakan akaun kita sebagai akaun untuk masukkan duit-duit haram tadi dalam tu. Jadi siapa yang kena? Kita kena kan. Jadi anda di luar sana yang kena. Kan? Jadi jangan, kalau boleh jangan bagi ATM card kita pada orang tak dikenali bersama dengan kita punya password sekali. Kan? Kalau bagi kad dia tak ada password pun dia tak susah juga nak buat, tapi syarat-syarat untuk konon-konon lah untuk dapat pinjaman tu, dia akan disburse dekat akaun kita dan kena bagi semua tu lah. Jadi itu penipuan yang sangat-sangat bahaya dan sangat-sangat banyak berlaku di internet. Jadi kalau boleh dia punya cara untuk elakkan ialah kalau nak berurusan dengan pemberi pinjaman wang yang berlesen, pastikan kita pergi ke premis tersebut, kita tengok betul-betul ada ke tak ada, wujud ke tak wujud. Tapi dalam kebanyakan kes, walaupun wujud pun dia kejap je, lepas tu dia pindahkan. Jadi kalau boleh, nasihatkan dapatkan pinjaman daripada institusi kewangan yang berlesen kan. Itu yang paling penting sekali lah. Tapi kisah tu sangat-sangat menyayat hati lah, sebab banyak yang terkena tu bukan satu kes je. Dia mungkin ada kes yang melibatkan transaksi tu dilakukan di banyak negeri-negeri di Malaysia ni. Contoh dia kena dekat Sabah, Sarawak, dia masukkan duit daripada sumber-sumber tadi. Dia buat dia punya iklan tu sangat-sangat efektif sampai orang sanggup nak tapi yang penipuan ni banyak. Macam contoh kalau nak dapat, dia tak bagi 100% pinjaman tu. Katakan kita nak pinjam RM10,000, okay, dia kena bayar RM1,000 dulu. Jadi orang masukkan duit RM1,000, lepas tu dia cakap dia akan bayarkan RM9,000 lagi. Tapi tak berlaku benda tu. Jadi kalau boleh kita faham macam mana modus operandi ni, kita tahu jadi tak mudah kita diperdaya lah, insyaAllah. Kalau boleh, okay. Saya rasa saya dah jawab soalan tu lah. Harap jelas lah kan. Kalau tak jelas boleh dapatkan. Kita alukan lagi lah soalan daripada penonton yang kurang jelas tentang isu yang kita isukan hari ni. Okay. Begitu juga lah kalau kad kita hilang kan, kita tak ingat letak mana. Kita kena terus report je kan benda tu. Kita tak boleh lambat-lambat sebab takut orang yang ambil. Kad kalau macam debit card, kalau yang boleh pakai PayWave tu bahaya jugalah kan. Dia dapat, dia boleh touch kan. Tapi sebab tu kita bila kita hilang kad ataupun kad kita dicuri ke apa, kita pastikan kita call pihak bank, kita batalkan kad tu. Jadi siapa-siapa yang ambil tu dia tak dapat gunakan lah. Jadi itu antara tips-tips juga yang kita perlu tahu lah. Juga macam kalau IC kita kan, kalau hilang terus pun ni bahaya juga. Sebab IC ni boleh digunakan untuk buat penipuan. Contohnya macam katakan satu dia tak mungkin nak ambil pinjaman pun, dia boleh gunakan. Ataupun dalam kes-kes banyak dia gunakan sebagai mengabori mata pihak kuasa lah. Sebab katakan dia buat aktiviti merompak nyamun apa kan, semua tu IC yang dia bawa, IC orang lain. Jadi
apa yang berlaku, orang tu akan apa tu didapati bersalah kan, tapi dia kena buktikan lah, dia kena buktikan. Jadi macam tu agak sukar juga lah bagi. Okay, diharapkan semua viewers dapatlah mengambil iktibar di atas kes-kes yang melibatkan amla ni, sebab sekarang ni kan musim apa, zaman dah canggih kan, buat kata orang kan, teknologi dah canggih lah, tak macam zaman dulu. Okay, IT tak ada IT. Sekarang budak kecil pun dah ada handset sendiri. Kita dulu tak ada mindset. Kan? Okay. Masyarakat, rata masyarakat ni rata-rata dalam 60% rakyat Malaysia ni tak tahu pun apa itu amla kan. So lepas daripada penjelasan Haji Zam dan Miss Anis tadi, mungkin lah ada yang baru faham untuk ilmu hari ni. Okay. Amla ni adalah satu ilmu yang tak sangat berharga jika kita sangat faham, kerana tidak semua sumber wang yang kita dapat tu adalah daripada sumber yang halal dan bersih. Okey, sebelum saya tamatkan sesi live hari ini, adakah apa-apa nasihat dari Haji Zam ataupun Miss Anis tentang perkara yang kita kupas hari ini? Kita bagi ladies first. Okey, saya. Kalau saya macam ada tiga benda-benda yang kita kena tahulah kalau nak buat tukar wang ataupun kiriman wang. Satu, kena tahu lokasi money changer tersebut. Kita kena tahu kena tahu tempat yang menawarkan rate yang berpatutan. Lepas tu kena datang dekat money changer yang berlesen sahaja. So dekat situ, kalau datang dekat tempat yang macam tak ada berlesen apa semua, itu dia nasib-nasib lah. Tak ada. Dia macam kalau boleh datang tempat yang berlesen. Lepas tu yang kedua, berapa banyak nak ditukar ataupun nak dikirim. Sebelum datang tu kena pastikan wang yang wang tu dah siap-siap kira berapa nak hantar. Lepas tu yang ketiga, apa yang kena check selepas membuat transaction. Kena check untuk pastikan sama ada receipt transaction, kena dapatkan receipt daripada money changer, receipt transaction tu. Lepas tu kena pastikan jumlah yang nak hantar ke penerima sama dengan apa yang yang customer dah bagi. Kena tengoklah. Biasanya kalau money changer dekat Andalus Hijrah, kita akan minta customer check nama, nombor account, amount dia, jumlah dia semua kita akan suruh dia check sebelum dia orang pergi. Lepas tu pastikan dapat nombor rujukan ataupun QR numbers. Okay, saya ingat saya nak recap je lah apa yang tadi saya tadi kongsikan. Jadi satu ialah kita kena ada ilmu supaya kita tak jadi mangsa kepada penipuan, scammer-scammer ni kan. Sebab dia yang cekap, yang pantang kita leka je. Dia saya pernah dengar satu YouTube yang perbualan antara scammer dengan mangsa. Cakap dia akan berdayakan orang yang lalai, orang yang lalai yang tak ada ilmu. Jadi kita jadi jangan biarkan perkara itu berlaku pada kita. Jadi kita pasti kita ada ilmu tentang scam-scam ni. Lepas tu kedua, yang kita jangan kita fikir pihak kuasa tak tahu aktiviti kita tu. Jadi sangat-sangat-sangat mudah bagi pihak kuasa untuk mengapasti kegiatan amla ni. Lepas tu macam saya cakap, di undang-undang Malaysia ni memang cukup ketat. Jadi kalau siapa-siapa yang baru nak berfikir nak jinak-jinak dengan scammer-scammer ni, tolong jangan buat. Lepas tu satu lagi, jangan jadi mangsa lah. Jadi mangsa, sebab mangsa ni dia jujur, dia orang yang tak bersalah. Dia kadang-kadang macam mangsa keadaan je lah, sebab mungkin keadaan terdesak ke apa, jadi dia terpaksa. Jadi itu satu dia. Jadi bagi siapa yang nak berurusan ataupun kalau boleh kan, macam Miss Anis dengan Miss Dani ni memang tiap-tiap minggu dia akan bersiaran. Jadi pastikan anda di luar sana tunggu dan dapatkan maklumat-maklumat yang kita akan sampaikan di masa ke semasa. Walaupun dalam keadaan PKP ni kan, tapi kita boleh masih bersiaran dan kita masih boleh sampai kepada viewers-viewers di sana tu lah. Jadi itu antara sikit banyak. Terima kasih kepada Haji Zam dan Miss Anis untuk sesi live untuk hari ini. Okey, seperti biasalah sebelum saya tamatkan atau akhiri live hari ini,
saya akan berikan serangkap pantun lah. Memandangkan kita punya topik ni pasal duit kan. Okey. Pantun saya berbunyi, singgah berehat di kota lama, kuih dijamah air dihirup, berjimat cemat suruhan agama, jika diamal sejahteralah hidup. Okey. Okay, kita akan berjumpa bersiaran pada esok hari bersama dengan Miss Linda. Mengenai topik apa, kita tunggu esok. Okay. Bersama dengan Haji Zam juga kan? Haji Zam tak ada, esok kita dah Esok kita dah start work from home. Kita akan bersiaran di rumah lah esok. Okay. Okay, terima kasih kepada semua viewer dan Assalamualaikum. Assalamualaikum.